Partai Peribatan Rakyat yang Menteri. Kalau pernah menata pernah apa? Ya salah. Polis ni mana? Mana polis? Siapa? Polis. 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 Asalnya dasar tarik kerjanya ICC 2020 semi final ini India England match kalau ajar kerjanya. Bagi satu parti yang lebih baik itu dia jadi boh. Ya, tak boleh lah itu. Cita agu aja lah. Apa netral ni kalau netral? Ha, netral lah, netral lah. Cita agu aja lah. Tapi kiam boleh. Al dewi ni tu makulah. Ini ekor pun, seekor pun kahani maaf dia. आउ चिंगु पास होए बस पवन पवन इंग्लैंड वाले हाँ खाली ये का खाली लॉन्ची छोटी है कोई मार दला आउ क्यों कौन मार दला जाओ सी तो जोगी ची हाँ जोगी सी लाई ची दे तो ना गांडी कुंडे कोई ची सी Tak boleh, tak boleh. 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 Tak bo